بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد Muslimin dan Musliman, Rahimani wa Rahimukumullah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita merafakkan setinggi-tinggi rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan rahman Allah, dengan izin dari Allah, dengan hidayah dan taufik dari Allah Subhanahu Wa Taala pada malam ini. Kita dapat bersama sekali lagi uh, setiap Sabtu. Ya. Kalau poster di tulis Ahad sebenarnya adalah setiap Sabtu jam 9 suku malam seperti malam ini uh, satu rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala di dalam kesibukan kita persediaan untuk persekolahan anak-anak khususnya dan juga pekerjaan dan apa sahaja tugasan yang perlu kita lakukan namun begitu Allah Taala masih lagi memberikan peluang kepada kita untuk sama-sama kita mengambil manfaat kita menambahkan pengetahuan kita tentang kisah seorang rasul yang merupakan salah satu rasul ulul azmi yang mana kisah rasul ini merupakan kisah yang terbanyak diulang oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim bermula daripada suratul Al-Baqarah. Jadi untuk memahami kisah rasul ini iaitu rasul yang kita maksudkan adalah nabi Allah Musa alaihi wassalatu wassalam yang digelar sebagai kalimullah ya seorang rasul yang digelar rasul yang berkata-kata langsung dengan Allah Subhanahu wa taala Nabi Musa ni sangat dikenali bahkan diterima oleh orang Yahudi diterima juga oleh orang nasrani dan diterima khususnya orang-orang Islam sudah pasti menerima kenabian dan kerasulan Nabi Allah Musa alaihi musallatu wasallam. Oleh kerana itulah di antara sebab diulang-ulang kisah beliau ini kerana kisah Nabi Musa ini dia diterima oleh semua Kumpulan-kumpulan uh, yang besar Yang Allah sebut di dalam Al-Quranul Karim Namun begitu Disebabkan kisah Nabi Musa ini Dia diletakkan dalam perbagai surah Bertaburan di dalam surah-surah Di dalam Al-Quran Maka kita uh, Mengambil inisiatif Untuk kita mempelajari Kisah Nabi Musa Bermula daripada beliau lahir sehinggalah Nabi Allah Musa itu diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak menceritakan kisah Nabi Musa dalam bentuk kronologi, maksud dia kisah Nabi Musa tu tidak diletakkan dalam bentuk bermula lahir daripada surah pertama Al-Baqarah sampailah surah berikut walaupun Baqarah, surah al-baqarah surah nombor dua, tetapi kisah nabi Musa itu dalam al-baqarah dia telah masuk kepada uh, pertengahan dia fasa kehidupan nabi Allah Musa ini menunjukkan bahawa penceritaan di dalam al-Quran tidak didatangkan dalam bentuk kronologi mengikut susunan surah menunjukkan bahawa al-Quran itu cerita itu diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk kita mengetahui kisah Nabi Musa ini, maka kita mengambil usaha dengan kita menyusun dalam bentuk kronologi. Nah, apabila kita bincang kita nak susun ikut kronologi, maka kita tidak akan mengikut susunan surah. Ya, tidak mengikut susunan surah. Namun begitu Susunan kronologi ini tetap perempuan ya, Tidaklah boleh dipegang secara mu'atamat 100% adalah benar ya, Kerana hanya Allah Ta'ala sahaja yang mengetahui Hakikatnya susunan kisah Nabi Musa yang sebenar-benarnya Cuma para ulama di antara rujukan utama yang saya gunakan Uh, sebagai sumber yang utama untuk menyusun kronologi kisah Nabi Musa ini adalah kitab kajian yang telah dibuat oleh uh, Prof, oleh dr Salah Al-Khalidi. Ya, yeah, salah, uh, salah seorang ulama Jordan yang masih lagi hidup yang mana beliau telah me, uh, membuat kajian tentang kisah-kisah di dalam Al-Quran seperti mana kitab al Qasasu. Al-Qur'ani. Nah, jadi kalau tuan-tuan nak uh, kitab tersebut belum ada terjemahan lagi tetapi salah, uh, masih lagi dalam kitab Arab dan kita juga merujuk kepada beberapa kitab tafsir yang lain. Jadi moga-moga pengisian kita setiap Sabtu malam Ahad ini memberikan kita uh, banyak mem membantu kita untuk memahami kisah Nabi Musa, malam ni merupakan siri yang ke-31 ya, maknanya kita sudah bertemu sebanyak 31 siri, jadi tuan-tuan dan perempuan, jangan bimbang, bagi sesiapa yang sesiapa yang baru mengikuti uh, apa uh, pengisian seperti ini tuan-tuan dan perempuan, boleh ya, melihat semula rakaman yang berada di FB page Akademi Tadabur Malaysia. Akademi nah, Tadabur Malaysia tuan buka page tersebut nanti tuan akan jumpa rakaman bermula daripada siri 1 sehinggalah rakaman pada malam ini. Mudah je nak tengok dekat title video tu ditulis kronologi kisah nabi Musa alaihi salam siri dalam kurungan diletakkan siri kita tidak letakkan tarikh tapi kita letakkan tajuk okey kisah nabi Musa ini bagi mengulang kembali pendekatan yang kita gunakan untuk menyusun kronologi kisah nabi Musa ini kita mengikut kepada pembahagian fasa-fasa yang di yang yang dinyatakan dalam kitab Qasasul Quranul Karim yang mana kisah Nabi Musa ini dipecahkan kepada enam fasa. Fasa yang sedang kita bincangkan malam ini siri 31 kita berada pada fasa yang keempat daripada enam fasa kisah Nabi Allah Musa alaihi musallatu wasallam. Fasa yang keempat ni adalah fasa dakwah Nabi Allah Musa kepada Bani Israel. Maknanya fasa keempat ni adalah fasa yang tidak ada lagi wujudnya karakter Firaun, Qarun, Haman. Ah, kisah Qarun, Firaun, Haman tu telah berada pada fasa ketiga. Maksudnya fasa ketiga tu adalah fasa uh, fasa bermulanya bertemu dengan Firaun sehinggalah matinya Firaun. fasa keempat ni adalah fasa yang Nabi Allah Musa alaihi wasalam bersama-sama dengan Bani Israel fasa keempat ini ia terbahagi kepada beberapa siri. Insya-Allah nanti saya akan uh, buat semula siri-siri uh, contohnya kalau fasa 1 boleh tengok pada siri nombor berapa. Ha uh, dekat nota pun kita letakkan siri ya, eh. kita letakkan siri. Ha uh, jadi mudah untuk tuan-tuan merujuk kembali nanti lihat kepada siri. Okay. Jadi kita terus pergi kepada apa yang kita nak bincangkan pada malam ini. Jadi malam ni adalah sambungan kepada kisah Bani Israel yang telah menyembah patung anak lembu yang mana patung anak lembu tersebut. Dia terhasil daripada barang kemas iaitu emas yang telah dileburkan. Rupa bentuk anak patung lembu itu adalah idea daripada seorang lelaki dalam kalangan Bani Israel yang Allah sebutkan namanya adalah As-Samiri pada minggu lepas, iaitu pada siri yang ke-30, kita telah menamatkan kisah penyembahan patung anak lembu yang dilakukan oleh As-Samiri yang mana As-Samiri itu dia telah dihalau keluar oleh Nabi Allah Musa. Nabi Allah Musa telah menghalau As-Samiri supaya tidak lagi bersama dengan Bani Israel. Al-Quran bahkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menceritakan apa yang jadi kepada As-Samiri. Kemudian kita telah belajar juga pada siri yang ke-30 Nabi Allah Musa telah meleburkan kembali patung anak lembu tersebut dan ia telah di De, uh, debu-debunya itu telah dibuang oleh Nabi Allah Musa alaihi musallatu wassalam. Jadi apa yang berlaku seterusnya kepada kisah Bani Israel? Okey, tuan-tuan kena ingat ya bahawa tidak semua Bani Israel itu mereka menyembah patung anak lembu. Malam ini kita akan tunjukkan bukti-buktinya. Ha, maknanya ada yang tidak menyembah patung anak lembu tersebut. Antaranya sudah pastilah Nabi Allah Harun. Karena Bani Anak Nabi Allah Harun juga Bani Israel termasuk beberapa orang. Ha, beberapa orang ni nanti kita akan sebutkan pada kisah pada malam ini. Okey. Kalau kita merujuk kembali ya pada surah yang ketujuh. Ha, tujuh dekat dalam nota tu maksudnya surah yang ketujuh iaitu surah Al-A'raf. Ayat nombor 149 yang pernah kita baca sebelum ini yang mana Bani Israel mereka telah menyesal di atas tindakan mereka menyembah patung anak lembu tersebut. Okay, kita telah sebutkan. Okey, mereka telah menyesal setelah mereka di, diberikan nasihat oleh Nabi Allah Musa alaihi musallatu wassalam. Itu kita boleh jumpa pada ayat yang uh, pada ayat yang saya sedang paparkan ini. Ini contoh ayat dia. Ya, yeah, kalau kita tengok pada ayat ini ayat 14 149 yang telah kita baca pada kuliah yang lalu yang mana Allah Taala berfirman a'udzubillahi minasyaitonirrajim walamma suqita fi aydihim wa ra'au annahum qad dhallu qalu ha. dan setelah mereka menyesal suqitu suqita walamma suqita ha. suqita maknanya menyesal setelah dan setelah mereka menyesal mereka tu kembali kepada siapa kembali kepada bani Israel yang menyembah patung anak lembu tersebut. Mereka menyesal. Lepas mereka menyesal, mereka mengetahui bahawa mereka ini sebenarnya telah tersesat. Lepas tu mereka pun berkata, kalau mereka berkata, la ilam yarhamna. Mereka kata, sesungguhnya jika roh kami tidak memberikan rahmat kepada kami. Wa yaghufilana dan tidak memberikan pengampunan kepada kami la minal khasirin pasti kami menjadi di kalangan orang-orang yang rugi jadi nabi Allah Musa eh Bani Israel yang telah menyembah tadi mereka telah insaf jadi keinsafan mereka ini setelah mereka mensyirikkan Allah dengan menyembah patung anak lembu tersebut Maka kalau orang berdosa besar, kena buat apa? Maka mereka perlu bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla. Cara mereka nak bertaubat itu amat berbeza dengan cara bertaubat dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syariat Bani Israel yang dulu dan syariat Nabi Allah Musa kalau nak bertaubat mereka perlu mengorbankan diri mereka sendiri maknanya mereka perlu mengorbankan jiwa mereka sebagai tanda bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala maklumat ini bukan saya hanya kata dengan sangkaan tetapi ia dinyatakan oleh Allah dalam surah yang kedua ayat nombor 54 ha maknanya mereka kalau nak bertaubat mereka perlu mengorbankan diri tetapi mereka nak mengorbankan diri ini bukan mereka membunuh diri sendiri tetapi mereka akan dimatikan dibunuh oleh orang yang lain maksudnya ada orang lain yang akan bunuh mereka orang itu adalah bani israel yang lain maknanya saudara-saudara di kalangan bani Israel yang tidak menyembah patung anak lembu tersebut mereka inilah yang akan menjalankan hukuman membuat hukuman bunuh kepada bani Israel yang telah melakukan perbuatan sesat menyembah patung anak lembu tersebut kita tengok ayat dia ayat nombor 54 ketika kita baca dalam surah al-baqarah eh, ayat nombor 54 kalau dalam quran boleh kita jumpa pada muka surat yang ke-8 apa kata Allah Subhanahu wa taala a'udzubillahi minasy ar rajim wa id qala musa liqaumi dan ingatlah ketika nabi musa berkata kepada kaumnya kaum tu siapa? Kaum Nabi Allah Musa, Bani Israel lah. Okay, dia kata apa? Dia kata, Ya Qawmi. Uh, saya tunjukkan dengan spotlight. Eh. Ya. Saya tunjukkan. Eh, nampak tak? ni. Pointer. Eh. Okay, dia kata, Ya Qawmi. Dia kata, Wahai Qawmku. Dia kata, Innakum zolamtum anfusakum. Dia kata, Sesungguhnya kamu telah memvalimi diri kamu sendiri. Nabi Allah Musa, dia telah mengucapkan kepada penyembah patung anak lembu itu, mereka mengat, Nabi Musa mengatakan, Wahai kaumku, kamu ni sebenarnya telah memvalimi diri kamu sendiri. Bittighadikumul <Syukur> dengan sebab kamu menyembah al-ijla dekat sini maknanya anak lembu anak lembu itu bukanlah anak lembu yang hidup yang memang anak lembu yang real tak tapi adalah patung yang menggambarkan anak lembu dipanggil al-ijil jadi nabi Musa ni dia memberikan ucapan dia kata wahai kaum dia kata kamu yang telah menyembah patung anak lembu ni kamu ini sebenarnya telah terjatuh dalam perbuatan mungzalimi diri kamu sendiri maka nabi Musa perintahkan apa kepada mereka nabi Musa kata fatubu ila baariikum nabi Musa kata justru itu maka fatubu bertaubatlah kalian semua kepada siapa? Ila bari'ikum. Kepada Allah yang telah menciptakan kamu. Okey, dalam ayat ni ya, disebut perkataan bari. Bari. Bari ni nama Allah yang kita kata, nama Allah yang Al-Bari. Al-Bari. Yang menciptakan. Kenapa disebut, kenapa Nabi Musa uh, menyebutkan tentang Allah yang menciptakan? nya nak menunjukkan bahawa nak menunjukkan bahawa Allah je yang boleh mencipta cipta ni bukan manusia yang cipta sendiri anak patuh lepas tu sembah. Jadi Musa kata bertaubatlah kamu kepada Allah yang telah menciptakan kamu. Okey. Kemudian Nabi Allah Musa menerangkan macam mana cara taubat tu. Dia kata faqulu anfusakum dia kata dan bunuhlah diri kamu dia kata faqutulu anfusakum dia kata bunuhlah diri kamu ha, dekat sini kita dapat jawapan cara mereka kena bertaubat mereka perlu membunuh diri mereka Okay, kalau mereka dah bunuh diri mereka kata kata uh, kenapa mereka perlu bunuh diri mereka maka Nabi Musa mengatakan zalikum khairul lakum inda bariikum yang demikian itu lebih baik bagi kamu di sisi Allah yang telah menciptakan kamu maknanya kalau mereka benar-benar bertaubat mereka perlu membunuh diri mereka jadi kalau mereka dah membunuh diri mereka mereka telah melakukan sesuatu yang baik di sisi Allah kenapa kerana orang bertaubat kan baik okey Kemudian Nabi Allah Musa mengatakan, kalau kamu membunuh diri kamu, فَتَابَ عَلَيْكُمْ Nescaya Allah akan menerima taubat kamu itu. Kenapa Allah boleh menerima taubat kamu itu? إِنَّهُ هُوَ تَوَّابُ الرَّحِيمُ إِنَّهُ هُوَ تَوَّابُ تَوَّابُ الرَّحِيمُ Sesungguhnya dialah Allah yang maha penerima taubat lagi maha ar-rahim mengasihani. Okay. Jelaskan ayat ini menyebutkan tentang apa? Tentang kalau nak taubat, caranya adalah membunuh diri mereka. Okay. Namun, apa makna bunuh diri? Cara dia bagaimana nak membunuh diri? Adakah mereka perlu Uh, ambil pisau mereka tusuk diri mereka sendiri ataupun maknanya macam mana okey kalau kita merujuk kalau ikut kepada uh, doktor Salah Al-Khalidi dengan merujuk kepada ayat-ayat Quran yang lain bunuhlah diri kamu ni perkataan faqtulu faqtulu kita fahamlah bunuh tu faham tapi apa makna anfusakum apa makna amfusakum dekat sini? Kalau kita terjemahkan, maksudnya bunuhlah diri kamu sendiri. Tapi amfusakum dekat sini membawa makna bunuhlah saudara-saudara kamu. Ada ha, dekat sini. Kita tengok dekat dia punya carta ni. Okey. Dalam ayat nombor 54 Al-Baqarah ni, kita kan jumpa perkataan anfusakum dua kali kan? kita jumpa kali pertama yang dekat atas tu innakum zalamtum anfusakum kita jumpa anfusakum lepas tu kita jumpa sekali lagi perkataan anfusakum okey anfusakum yang pertama okey saya uh, saya bulatkan saya tandakan yang pertama kita jumpa dekat sini kan kita jumpa anfusakum yang pertama ni nombor satu Lepas tu kita jumpa Amfusakum yang kedua. Ha, okay. Amfusakum yang pertama maknanya berbeza dengan Amfusakum yang kedua. Tapi kalau kita baca terjemahan, bunuhlah diri kamu, kita mesti anggap mereka tu yang membunuh diri, mereka bunuh dirilah. Mereka terjun pada bangunan ke, mereka tusuk benda tajam dekat dada ke, sebenarnya mengikut kata Dr. Salah membunuh diri kamu ni bukan bermakna mereka membunuh diri sendiri tetapi saudara mereka yang lain yang tolong membunuh mereka. Jadi kalau kita tengok dekat carta yang saya ada paparkan ni okey innakum zalamtum anfusakum membawa makna sesungguhnya kamu telah menzalimi diri kamu. Ayat ini, diri kamu sendiri memang diri Bani Israel yang menyemak anak patung. Ha, tapi kalau faqatulu anfusakum, bunuhlah diri kamu, sebenarnya diri kamu itu membawa makna bunuhlah diri saudara kamu. Ha, maksudnya, arahan dekat faqatulu anfusakum tu, tak, tak, tak. arahan, uh, kepada faktulu amfusakum adalah arahan Allah Subhanahu wa taala kepada saudara-saudara Bani Israel yang lain. Tahu faham tak maksudnya? Maksudnya kalau yang bunuhlah kalau yang ayat sesungguhnya kamu telah menzalimi diri kamu ni ini kembali kepada penyembah patung anak lembu tu. Faham eh? Penyembah patung anak lembu Ha, tapi yang bunuhlah diri kamu dekat sini, dia kembali kepada yang bukan penyembah patung anak lembu tersebut. Ada beza kan kalau kita hanya baca terjemahan, betul tak? Okey, saya telah amiukkan suara dalam puan. Okey, kalau ada soalan boleh tanya. Okey, kalau kita nak tengok bukti, okay. Kita tengok dekat sini sekejap. Saya stop sekejap. Saya bukakan uh, laman sesawang untuk ni sekejap. Eh. Saya tunjukkan tuan-tuan cara nak faham ayat dia tu. Okey. Contoh. Okey. Tuan-tuan dan perempuan ya. Saya tunjukkan tuan-tuan cara memahami amfusakum dekat situ. Kalau kita baca terjemahan, kita duk faham bunuhlah diri kamu sendiri. Maksudnya ayat tu... Allah tujukan kepada penyembah patung anak lembu tu. Tapi sebenarnya bunuhlah diri kamu tu merujuk kepada perintah Allah kepada saudara-saudara yang tidak penyembah anak patung. Ha, jadi kalau kita nak tengok dalil dia, okey, cara faham seperti itu, saya kemukakan tuan-tuan satu contoh dalam surah hujrah. Okey, kalau kita tengok dalam surah Hujurat, okey surah nombor 29, okey kita tengok ayat nombor 11. Okey, kita tengok ayat nombor 11. Okey, kalau kita baca uh, bukan maafkan saya ayat nombor apa ni? Ya la qaumun min qaumin sekejap ya. Sekejap. Uh, oh, saya buka surah Oh bukan bukan surah 99 surah, surah maafkan saya. Ini surah uh, surah al-ankabut. Ha, bukan bukan surah al-ankabut surah al-hujurat. Maafkan saya saya tersalah. Ha, patutnya surah nombor ah uh, 49 bukan 29. Okey. Kita tengok ayat nombor 11. Okey, tengok ayat nombor 11. Okey. Ya. Saya ambil ke saudara perempuan ya. Ada ada tanya soal, nak, nak tanya nanti boleh tanya. Okey sekejap. Okey, tu sebelum tu Alah, oh saya lupalah. Saya tutup balik, saya buka balik. Okey. Ah uh, tuan-tuan nampak tak ah uh, legacy.quran.com yang saya paparkan? Nampak ustaz. Okey, nampak. nampak eh. Okey. Sekarang kita tengok maksud dia kita nak bagi faham kenapa kita terjemah kita tafsirkan ayat faqatulu anfusakum merujuk kepada orang lain. Amfusakum. Kalau kita baca Amfusakum, diri kamu. Ha, diri kamu tu bukanlah diri penyembah patung anak lembu, tapi kembali kepada saudara-saudara Okay. Kita tengok contoh ayat nombor 11. Okay. Kita tengok ya. Okay. Kalau kita baca ayat nombor 11, suratul al-hujurat. Okay. Kita akan jumpa perkataan Amfusakum dekat sini. Tengok dekat yang saya merahkan, kaisan bawah dia kita akan jumpa perkataan wala talmizu anfusakum anfusakum ha, kan anfusakum ni maksud dia apa okey kita tengok dekat terjemahan dia okey Allah kata Allah kata dan janganlah kita kat okay, sini dan janganlah kamu memanggil-manggil antara satu dengan yang lain. Sekejap, sekejap. Bukan. Sekejap. Wala. Kita tengok tadi. Sekejap. Eh. Saya tengok balik quran tu. Ya. Nah, Allah kata, Wala talmizu wala tanah bil alqa. Okey. Sekejap. Okey. Betul lah. Okey. Maksudnya, Allah kata, Janganlah kamu memanggil-manggil. Macam kita menggelar-gelar panggil, antara satu dengan lain. Nampak tak perkataan antara satu dengan lain? Ha. Maksud dia, walaupun ayat tu, walaupun, sekejap, saya padam dia sekejap. Eh. Okay. Walaupun ayat tu kita jumpa amfusakum, amfusakum dekat sini, amfusakum, kalau kita samakan dengan surah Al-Baqarah ayat empat tadi, kita akan jumpa diri sendiri. Ha, tetapi tidak semua amfusakum bermakna diri sendiri tetapi merujuk kepada diri orang lain. Sebab itu ketika mana Allah sebut waladalmizu anfusakum. Allah kata janganlah kamu panggil memanggil orang lain di kalangan kamu. Kita tak panggil diri sendiri. Contohnya tuan tak bagi kita panggil orang dengan panggilan kita panggil Hei bongok. Ha, contoh. Ha, kita panggil macam itu. Allah tak bagi. Ha. Allah, tak, Allah tak boleh. Allah larang kita panggil orang dengan panggilan yang menyakitkan. Kita kata. Kita kata. Hoi bodoh. Kita kata. Oh, ha, kita tak boleh. Allah tak bagi. Kata Allah. Wala talmizu anfusakum. Ha. Tetapi kalau kita faham anfusakum. tu macam. Kalau kita terjemah diri sendiri. kita Seolah-olah kita kata. Tuhan kata. Janganlah kamu panggil diri kamu sendiri. Ha. Dia jadi tak betul lah Adakah kita nak panggil diri kita Hai hey, diri aku yang bodoh Hai hey, diri aku yang bodoh. tak ada ha, Jadi anfusakum dekat situ Bukan bermakna diri sendiri Tapi merujuk kepada orang lain ha. Dalil ini menunjukkan bahawa Samalah macam kita terjemahkan ya, macam kita tafsirkan ayat dekat sini nampak tak dekat sini tu kata faqultulu anfusakum nampak tak jadi kalau kita baca terjemahan mesti kita kita akan faham macam ni mesti kita faham tuan kata dan bunuhlah diri kamu ha. kita faham soalan macam bunuhlah diri kamu sebab dekat ayat ni kan kita jumpa perkataan amfusakum. Sama tak macam surah Hujurat, ayat sebelah tadi. Amfusakum. Ha, berdasarkan penggunaan amfusakum seperti mana surah Hujurat, ayat sebelah tadi amfusakum bukan bermakna diri sendiri maka amfusakum di sini juga merujuk kepada diri orang lain. Berdiri orang lain tu maksudnya anfusakum tu maknanya adalah arahan Allah kepada orang lain supaya membunuh Bani Israel yang telah menyembah patung lembu tu. Bukanlah bunuh diri sendiri kamu tu bermakna penyembah patung tu yang bunuh diri dia sendiri tak. Ha, tetapi Bunuhlah diri kamu, maksudnya Allah perintahkan kepada kumpulan Bani Israel yang tidak menyembah patung tu supaya dia membunuh mana-mana Bani Israel yang telah menyembah patung anak lembu tadi. Nah, itulah penjelasan ringkas yang dapat saya nyatakan. Supaya kita tak tersalah faham arahan amfusakum tadi tu kembali kepada satu. Okey, jelas tuan-tuan ya? Okey. Jadi kalau kita dah faham, maka kita nak sambung lagi apa yang berlaku selepas itu pula. Okey. Saya mohon maaf kerana saya tidak ada maklumat dari al-Quran ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang perincian pembunuhan Bani Israel yang kena yang telah menyembah patung anak lembu tu siapa-siapa nak bertaubat dia kena bunuh korbankan diri dia saya tidak ada sebarang maklumat yang memperincikan tentang macam mana cara bunuh berapa orang yang kena membunuh berapa orang yang dibunuh Berdasarkan sumber Al-Quran Berdasarkan dalam sumber hadian sahih Tidak ditemui perinciannya Oleh sebab itu Saya nyatakan bahawa Wallahu ta'ala a'lam Tidak diketahui Apa yang berlaku selepas itu Maksudnya tak tahu Cara bunuh dia macam mana uh, Ada orang tu bunuh dengan pancong ke Bunuh dengan Bunuh dengan panah ke? Al-Quran tidak menceritakan. Al-Quran memberitahu kepada kita seperti mana Surah Al-Baqarah tadi kalau nak bertaubat seperti mana ucapan Nabi Musa mereka perlu membunuh diri mereka. Nah, maka tamatlah cerita Bani Israel yang bertaubat tadi itu. Nah, maksudnya mati dibunuhlah yang bertaubat tadi. Ada tak yang tak bertaubat, yang tak nak bunuh diri dia? Wallahu'alam. Saya yang tu saya tak tahu. Saya tak tahu yang itu. Wallahu'alam. Kenapa saya katakan saya tak tahu? Kerana Al-Quran tidak bagi tahu. Kerana hadis Nabi SAW tidak memberitahu. Kalau ada yang dok perinci-perinci perinci tu sudah pasti dia ambil sumber itu dalam daripada riwayat pengkhabaran orang-orang Yahudi saja. Okey. Kita terus pergi kepada kronologi yang berikutnya. Apa lagi yang berlaku selepas itu? Okey, perhatikan baik-baik. Okey, uh, nota saya tak nampak tak saya paparkan a uh, flowchart ni. Carta alir ni. Nampak ustaz? Nampak. okey nampak. Okey sebab saya bimbang saya tertutup. Okey. Tadi alhamdulillah kita telah selesai yang bab ni lah dan Israel menyesal. Okey kita dah kita dah kita dah cerita tadi. Dan alhamdulillah kita telah sebut mereka dikehendaki membunuh diri dengan membunuh saudara mereka. Lah. Okey kita telah sebutkan tadi. Okey. Selepas itu berlaku peristiwa apa? Okey. Allah taala telah memerintahkan Nabi Musa alaihi salatu wassalam memilih 70 orang yang terbaik di kalangan Bani Israel. Ha, maknanya 70 orang ni sudah pastilah orang yang tak dijalankan hukuman bunuh tu. Sebab yang menjalankan hukuman bunuh sudah tentu mereka ini akan mati dibunuh bunuh lah. ha, jadi 70 ini adalah 70 kumpulan Bani Israel yang lain. Okay. Yang mereka ini sudah pasti yang tidak menyembah ataupun mereka yang telah menyembah patung adalah lembu. Maksudnya mereka ni orang yang tidak menyembah patung adalah lembu. Sebab apa kita kata macam tu? Sebab Allah yang sebut, Allah suruh pilih yang terbaik. Jadi takkanlah Allah nak takkan uh, maksudnya takkanlah dipilih manusia-manusia uh, yang ada terjerumus dalam perbuatan mensyirikkan Allah menyembah patung dalam lembu tadi. Okey. 70 orang ni di Nabi Musa kena pilih dan selepas pilih 70 orang tu Nabi Allah Musa kena membawa mereka pergi ke gunung Tursina untuk bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Okay, nampak tak maklumat dia? Jelas ya? Dia punya susunan cerita dia. Kejap lagi kita baca Al-Quran, kita akan lebih nampak lagi. Okay. Flow chart ini, ia sebenarnya dari ayat quran Tapi saya keluar dalam dalam isi penting lah. Dia punya poin penting dia. Okay, 70 orang, Nabi Musa kena pilih. Maknanya termasuk Nabi Musa 71 lah. Termasuk Nabi Musa lah, tapi kau sebut 70. Untuk pergi menghadap Allah Wajahal-Wajalla di Gunung Tursinah. Ini bermakna kalau flu yang kalau situasi kali ini ini merupakan kali ketiga Nabi Allah Musa naik ke Gunung Tursinah. Macam mana kita boleh kata kali ketiga? Kali pertama yang Nabi Allah Musa dia dapat mula-mula perintah Nabi Allah, Nabi Musa mula-mula dia dapat wahyu tu. Ketika mana dalam perjalanan dia nak balik ke Mesir, dia melihat cahaya yang sangat kuat yang berada di atas gunung Tusina. Yang ni telah pun kita belajar ya pada uh, pada fasa yang kedua. Ha, itu kali pertama. Kali kedua Nabi Allah Musa naik ke gunung Tursina adalah sebelum peristiwa Nabi Allah, sebelum peristiwa Bani Israel menyem, membuat patung anak lembu tu. Masa Nabi Allah Musa naik ke gunung Tursina bertemu dengan Allah selama 40 malam tu untuk menerima kitab Taurat Itu adalah kali yang kedua Kan lepas tu Nabi Allah Musa turunkan cepat-cepat Pergi bertemu dengan Bani Israel Sebab dia telah diberitahu oleh Allah Ketika mana di atas gunung Tusina Bani Israel telah di, diberi ujian Dengan mereka telah sesat Menyembah patung alat lembut Dan ini adalah kali ketiga Nabi Allah Musa perlu ke gunung Tur Sina. Tapi kali ini, dia perlu membawa 70 orang. kalau kali kedua, Nabi Musa pergi seorang-seorang. Tapi kali ini, 70 orang. Selepas Nabi Allah Musa, dia naik ke atas gunung Tur Sina tersebut, 70 orang ini mereka telah ditimpa gempa bumi goncangan yang sangat kuat semasa mereka berada di atas gunung Tursina. Dan selepas berlakunya gempa bumi goncangan, kan gunung goncangan, go, maknanya goncangan lah, seperti gempa bumi yang kuat, maka Nabi Allah Musa telah memanjatkan doa kepada Allah Azza wa Jalla setelah berlakunya peristiwa gempa bumi yang kuat yang telah mengenai 70 lelaki Bani Israel. Kedua-dua maklumat ini dia berada pada surah yang ketujuh iaitu suratul al-a'raf ayat 155. Insya-Allah sekejap lagi kita akan paparkan. Okey nampak eh ya? maksudnya maksudnya uh, maksud dia 70 orang ni kenapa mereka pergi bertemu dengan Allah kerana mereka seperti untuk mewakili ya mewakili permohonan maaf ya nak bertemu dengan Allah sebab perbuatan sebahagian Bani Israel menyembah patut anak lembu tadi itu, maka mereka mewakili untuk ber, untuk apa untuk bertemu dengan Allah azza Jalla di gunung tur Sinai tetapi ketika mereka berada di atas itu mereka telah mengalami gempa bumi yang kuat wallahu taala alam sama ada mereka sama ada mereka itu mati ataupun mereka itu sekadar pingsan wallahu taala alam adakah mereka mati lepas tu hidup balik Ataupun mereka sekadar perisai Lepas tu Allah hidupkan balik Maklumat itu tidak Allah Ta'ala tidak ceritakan Cuma Allah menyebut mereka Mereka memang Melalui gempa bumi yang sangat kuat Ketika berada di atas gunung Terusinah Jadi Kita lihat Ayat lengkapnya Dalam suratul al-A'raf Ayat nombor Satu lima lima Allah Ta'ala berfirman. Okay, itu tanpa perhatikan ya, yang dekat terjemahan ayat, saya telah letakkan, saya telah letak, high highlightkan warna kuning, warna kelabu dengan warna biru. Ha, warna kuning, warna kelabu, warna biru ni menunjukkan fakta yang kita letakkan di dalam flow ni. Ha, dalam flow yang Nabi Musa diperintah memilih 70 orang lelaki, Lepas tu Bani Israel ditimpa bumi yang kuat. Lepas tu Nabi Musa berdoa, saya telah highlightkan maklumat itu di dalam terjemahan ayat 155 suratul Al-A'raf. Ha, supaya tuan-tuan tidak ditanya-tanya kenapa saya highlightkan ini, inilah info yang diambil daripada terjemahan ayat dijadikan di dalam carta alir. Okay. Allah Ta'ala berfirman, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وختار موسى قومه سبعين رجلا لمقاتنا. لمقاتنا. Jadi Allah kata dan Musa memilih. Ha, Waktu ni maksudnya memilih dengan pilihan yang terbaik lah dan Musa telah memilih 70 tujuh puluh rojulan orang lelaki daripada mana kau mahu kaum dia kaum dia maknanya bani bani Israel lah dia pilih tujuh puluh orang okay, Al Quran tidak menyebutkan siapa nama mereka tujuh puluh tapi fakta 70 tidak boleh ditolak. Terang-terang Tuhan kata 70 maka sudah pastilah Nabi Allah Musa memilih uh, mestilah orang-orang yang paling alim, paling terbaik di kalangan Bani Israel. Sebab tu tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak menguasai kisah Bani Israel, kisah Nabi Musa dengan Bani Israel ini kena diikuti daripada awal. Sampai hujung. Baru tuan-tuan akan tahu karakter orang Yahudi macam mana. Kita tak kena belajar daripada nenek moyang orang Yahudi yang ada pada zaman sekarang ni. Kita kena kita kena belajar fak sumber maklumat yang sangat penting pada kisah Musa dengan Bani Israel. Tapi lagi kita akan jumpa lagi ayat maklumat dia. 70 orang ni mereka buat apa? Okay. Tapi 70 orang. Lepas tu Allah kata, Nabi Musa telah memilih 70 orang lelaki daripada kaumnya limi qat limi pada waktu yang kami telah tentukan waktu bila hari apa pukul berapa jam berapa wallahu taala a'lam tidak diberitahu oleh Allah cuma Allah kata pada waktu yang kami tentukan kalau tuan-tuan kalau tuan-tuan perasan ya perkataan limiqatina ni ini adalah kali kedua Allah Taala menyebut dalam kisah Nabi Musa. Ini adalah kali kedua. Kali pertama kalau tuan-tuan masih ingat lagi perkataan limiqatina ini Allah pernah sebut. Surah Al-A'raf juga pada ayat 143 ketika mana Nabi Allah Musa pernah pergi ke Gunung Tursina waktu dia nak lihat Allah Ta'ala secara berdepan. Kalau kita masih ingat. Ha, nanti rujuk semula surah yang sama, suratul Al-A'raf ayat 143. Kita akan jumpa kali pertama perkataan limi qatina okey ini kali kedua Allah ulang perkataan li, li, limi qatina yang dikaitkan dengan 70 orang yang terbaik di kalangan Bani Israel. Okay. Kalau kita nak mencari sebab apa mereka 70 orang lelaki ni perlu pergi ke Gunung Tulusina. Ayat Quran yang lain tidak ada memberikan jawapan. Hadis Nabi yang sahih pun tidak ada yang memberikan jawapan. Cuma cuma ada riwayat. Ada komentar ulasan daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Okey, ada satu ulasan lah daripada yang dibuat oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu sahabat Nabi yang mana Ibnu Abbas dia menjelaskan kenapa tujuh lelaki ni perlu dipilih. Okey, kalau ikut Ibnu Abbas ya, Ibnu Abbas mengatakan tujuh puak lelaki ni dia kata kana haula asyabi'unal ulama' bani Israel. Kalau ikut riwayat Imam Abbas, 70 orang lelaki ni, mereka terdiri daripada alim ulama' di kalangan bani Israel. Itu kalau ikut ulasan Ibn Abbas. Wallahu ta'ala alam. Tapi ini adalah ulasan Ibn Abbas. 70 orang lelaki tu memang kita tak boleh tolak lah maklumat tu memang terang-terang sebut dalam Quran. Lelaki, ya dia lelaki. Tapi mereka tu siapa? Yang siapa? Latar belakang mereka tu siapa tu kita tidak ada satu jawapan yang boleh kita pegang secara muktamad. Cuma ada komentar yang dibuat oleh Ibnu Abbas. Dia mengatakan 70 lelaki tu adalah di kalangan para ulama Bani Israel. Maknanya sebab tu Allah Taala sebut kena pilih dia waqtar Musa. Ah ha, tentulah Nabi Musa kan dia dia dia, dia pilih kan. Waqtar. Nabi Musa pilih. Ha, kalau kita kalau kita berfikir secara rasional tentulah Nabi Musa pilih yang terbaik. Ha, jadi kalau yang paling terbaik tentulah di kalangan para ulama. Ha, jadi Nabi Muhammad Musa pilih 70 orang. Lepas tu kenapa mereka perlu pergi ke gunung Tursina tu? Kalau ikut riwayat Ibnu Abbas juga, dia kata mereka pergi itu adalah kerana kerana mewakili uh, permohonan maaf lah uh, tentang sikap rakan-rakan mereka yang telah menyembah patung anak lembu Ini adalah ulasan daripada Uh, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Okey. Jelas tuan puan? Boleh kita uh, teruskan lagi? Bolehkah? Boleh ke? Boleh. Uh, boleh kan? Okey. Apa okey. Lepas tu lepas tu mereka pun pergilah. Okey, lepas tu apa berlaku kepada mereka? Falamma akhadathumur rajfah rajfah maka ketika mereka digegar <SILENGTHURN> oleh gempa Okey, eh? Okay, ketika ketika mereka digegar okey ketika mereka digegar oleh gempa lepas tu perkataan rajfah rajfah tu maksudnya gempa maknanya mereka ketika mereka naik ke gunung tu Sina tu mereka telah digegar maksudnya mereka telah digegar oleh gem, gempa apa yang berlaku kepada mereka setelah mengalami gempa ini gegaran yang sangat kuat ini wallahu taala alam tidak diberitahu oleh Allah azza wajalla tapi mereka mengalami apa rajafatu Rojafatu Fatu ini benar lah. Okay, eh? jelas ya. Eh? Okay. Lepas tu Roger Fah ni dia dia sama macam kalau kita baca surah Dal Dalal atau Idal Zul zilat tu. Dia macam Rojafatu Fatu ni dia adalah Al Zal tu. Okay. Ketika mana berlaku peristiwa tersebut Nabi Musa dia berdoa. Qala Rabbi. Ha, dekat kalimah qala rabbi merujuk kepada ucapan Nabi Allah Musa. Musa merayu dengan berkata. Maknanya Nabi Musa ini dia berdoa kepada Allah. Dia kata apa? Rabbi, dia kata, wahai Rabku, iaitu wahai Tuhanku, dia kata. Lau syikta ahlak, lau syikta ahlak tawum min wa iyaya. Dia kata, wahai Rabku, wahai Tuhanku, kata Nabi Musa. Jika engkau nak buatlah, dia kata, engkau boleh je binasakan mereka bersama-sama denganku sebelum ini. Kan Nabi Musa dia merayu pada Allah. Kan sebab gegempa tadi itu mem akan membinasakan, telah membinasakan 70 orang lelaki itu. Jadi Nabi Musa merayu kepada Allah. Nabi Musa kata, Ya Allah, engkau bila-bila je, Ya Allah, engkau boleh je binasakan Bani Israel tu ketika mana dia bersama-sama dengan ku sebelum ni dia kata. Maksudnya Nabi Musa dia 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 merendah diri dia dengan dia mengatakan Allah ni boleh je nak binasakan Bani Israel ini bila-bila tak perlu tunggu nak naik gunung Tusina baru nak gempakan gempakan mereka dengan gegaran yang kuat dia bisa cakap macam tu pada Allah lepas tu Nabi Musa mengatakan dia kata atuh likuna bima fa'ala sufaha umina. Ah ha, tengok dekat sini dia ada jawapan 70 lelaki ni satu Dia kata Nabi Musa kata Adakah engkau Ya Allah Hendak Membinasakan kami Kami tu Mewakili diri Nabi Musa Dengan 70 lelaki tu Dia kata Adakah engkau Hendak membinasakan kami Disebabkan Apa yang telah Dilakukan oleh Orang-orang yang Bodoh Antara kami Orang-orang ha. yang Bodoh kat situ Dia merujuk Kepada apa kepada Bani Israel yang telah menyembah patung anak lembu. Kalau kita baca terjemahan sahaja, kita akan dapati seperti mana Nabi Musa ni macam dia tak setuju perbuatan Allah menggegarkan 70 orang lelaki ni dengan gempa tu. Kan dia kata, "Adakah engkau hendak membinasakan kami?" Kalau kita faham soalan macam tu, macam seperti soalan pengingkaran Nabi Musa kepada Allah. Tetapi kalau kita amati betul-betul, sebenarnya Nabi Allah Musa bukan mengingkari perbuatan Allah yang menggegarkan dengan gempa yang kuat kepada mereka. Tetapi persoalan Nabi Allah Musa tadi sebenarnya adalah persoalan yang berbentuk menunjukkan rasa takut Nabi Allah Musa kepada Allah. Jadi Nabi Musa dia merayu pada Allah, dia kata, Ya Allah, adakah kami dengan tujuh, adakah aku dengan tujuh puluh orang lelaki ini patut dibinasakan hanya kerana perbuatan orang lain? itu ha, maksud dia. Ha, orang lain yang buat, mereka kena dia punya balasan dia. Orang lain yang buat tu Nabi Musa panggil mereka adalah orang yang orang yang sufah, orang yang bodoh. Lepas tu Nabi Musa mengatakan kepada Allah, dia kata illa fitnatuka. Nabi Allah Musa mengatakan itu hanyalah ujian. Itu hanyalah ujianmu merujuk kepada ucapan Nabi Musa. Nabi Musa maksudkan kata para ulama kembali kepada perbuatan menyembah patung anak lembu itu adalah ujian yang telah Allah kenakan kepada Bani Israel seketika mana Nabi Musa pergi menghadap Allah selama 40 malam tu. Jadi Nabi Allah Musa mengatakan kepada Allah, Ya Allah, apa yang Bani Israel tu buat sebenarnya itu adalah ujian dari engkau, Ya Allah. Lepas tu Nabi Allah Musa menerangkan hasil ujian tersebut dia kata dia kata in dia kata tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha'u Nabi Musa mengatakan dengan ujian itu ya Allah ujian apa tu ujian apa ujian terhadap Bani Israel yang nak membuat patung anak lembu itulah dia kata dengan ujian itu ya Allah engkau sesatkan sesiapa yang engkau kehendaki dia sesat dan engkau berikan hidayah kepada sesiapa yang engkau kehendaki untuk dia diberikan petunjuk Lepas tu, Nabi Allah Musa merayu lagi kepada Allah. Dia kata, Anta wali yuna, engkau jualah pelindung kami, ya Allah. Wali. Dia kata, engkaulah pelindung kami, ya Allah. Kata Nabi Musa Faufillana warhamna Justru itu ya Allah Ampunkalah kami ya Allah Warhamna dan rahmatilah kami ya Allah Kata Nabi Musa kepada Allah Wa anta khairul ghafirin Ini kerana sesungguhnya engkau lah sebaik-baik Pemberi pengampunan Kata Nabi Allah Musa kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kita jelaskan doa Nabi Allah Musa. Saya rasa tuan-tuan mudah fahamlah. Okey. Nabi Allah Musa dia meluahkan rasa ketakutan dia kepada Allah dengan dia buat rayuan kepada Allah. Kan? Hujungnya Nabi Allah Musa minta maaf kepada Allah Nabi Musa minta Allah rahmatkan mereka. Okey, lepas tu apa lagi yang berlaku? Apa lagi berlaku? Kita tengok catat alir. Okey, tadi kita dah sampai dekat sini kan? Kejap, eh. Okey, tadi kita dah sampai dekat sini kan? Bani Israel tiba pukul ni. Okay, sekarang kita nak sambung lagi. Apa yang berlaku setelah doa Nabi Allah Musa tadi kepada Allah? Allah subhanahu wa ta'ala berfirman sejurus selepas dikabulkan doa Nabi Allah Musa alaihi mussalatu wassalam. Yang berlaku berikutnya Allah taala selamatkanlah Nabi Allah Musa dengan 70 orang lelaki tadi di kalangan Bani Israil. Itu dia punya sambungan peristiwa selepas doa Nabi Allah Musa. Maklumat ini ia berada pada ayat selepas ayat 155 dalam suratul Al-A'raf yang telah kita baca tadi. Jadi ayat selepasnya adalah ayat 156. Ha, ayat 156 ni bukan sekadar Allah memberitahu doa Nabi Allah Musa itu Allah Ta'ala kabulkan. Tetapi ada lagi doa yang diucapkan oleh Nabi Allah Musa alaihi musallatu wasalam kepada Allah. Ada lanjutan doa Nabi Allah Musa kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi cuba perhatikan baik-baik ayat 156 dalam suratul Al-A'raf. Okay. Allah Ta'ala kata apa? Allah Ta'ala menceritakan doa Nabi Musa kepada Allah. Nabi Musa kata Wa ketub lana fi hadhi dunya hasana. Wa fil akhirati inna hudna ilaik. Nabi Allah Musa dia menyambung lagi doanya selepas dia minta Allah ampunkan mereka Nabi Allah minta, minta rahmat kepada mereka, kepada Allah Nabi Musa mengatakan dan tetapkanlah untuk kami ya Allah supaya dapat kebaikan di dunia ini dan juga kebaikan di hari akhirat. Lepas tu Nabi Allah Musa mengatakan sesungguhnya kami ini kembali hudna ilaika maknanya kami kembali yakni maknanya bertaubat kepada engkau ya Allah kerana kita tahu kan kedatangan 70 orang lelaki itu kalau kita berpegang kepada pentafsiran Ibnu Abbas mereka datang tu mewakili apa mewakili kesalahan yang dilakukan oleh rakan-rakan mereka yang telah menyembah patung anak lembu jadi ucapan Nabi Allah Musa ni adalah ucapan permohonan maaf kepada Allah, minta pengampunan dari Allah, minta rahmat daripada Allah. Dan Nabi Musa kata, kami kembali bertaubat kepadaMu Ya Allah. Nah, walaupun kita tahu yang buat salah tu adalah umat Nabi Musa, tetapi ini adalah Rasul. Ya? Rasul dia mewakili dirinya mengatakan dia juga bertaubat kepada Allah Subhanahuwataala. Maka apa yang berlaku selepas itu? Allah berfirman. Ah maknanya Allah berfirman maknanya selepas Nabi Allah Musa tu berdoa, maka Allah pun menjawab doa Nabi Allah Musa tu. Patut dekat ayat tu kita jumpa perkataan Qala Qala Merujuk kepada Allah Berfirman Saya warnakan dengan warna biru Nak menunjukkan bahawa Itulah susunan dia Selepas Nabi Allah Musa berdoa Allah Ta'ala pun menjawab doa dia Allah kabulkan doa dia Maka Allah mengatakan Qala azabi usibu bihi man asha'u Allah mengatakan aku akan timpakan azabku kepada sesiapa yang aku nak nak dia tu dapat azab wa rahmati wasi'at kull shay'in dan Allah kata dan rahmatku pula meliputi tiap-tiap sesuatu kemudian Allah Ta'ala memberitahu lagi De, Maka kata Allah, aku akan menentukannya bagi orang yang bertakwa dan orang yang wayu wayu tunazakah dan orang yang memberikan zakat waladinahum bi ayatina dan orang yang beriman kepada ayat ayat kami dan orang yang beriman kepada ayat ayat kami. Jadi Allah Ta'ala memberitahu tentang balasan yang Allah Ta'ala akan berikan kepada tiga kumpulan. Kumpulan tu yang pertama apa? Orang yang bertakwa. Orang yang menunaikan zakat. Dan orang yang beriman, percaya, mengakui tentang ayat-ayat Allah. Sama ada wahyu Allah ataupun mukjizat yang Allah Ta'ala tunjukkan kepada mereka. Ini menunjukkan bahawa zakat ni juga sudah ada dalam ajaran dalam syariat Nabi Allah Musa alaihi wassalam. Okey, lepas tu apa lagi berlaku? Apa yang berlaku berikutnya setelah doa Nabi Musa ini diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kita tengok carta alir ini Allah subhanahu wa ta'ala telah meminta janji. Maksudnya Allah telah membuat aku janji. Terhadap Bani Israel yang 70 orang tadi. Ada kena ingat ya. Cerita ni dia belum, dia masih lagi berkisar kepada 70 orang yang Nabi Allah Musa pilih tadi. Jadi Allah Ta'ala meminta janji kepada Bani Israel. Bani Israel itu jangan ambil yang umum. Ambil yang 70 orang tu setelah diangkatnya gunung Tursina di atas kepala mereka. Maknanya, tadi kan mula-mula mereka mengalami apa? Ar-Rajfatu kan? Gempa yang kuat kan? Kali kedua, peristiwa yang berikutnya, memang gunung Tursina tu dah memang letak, dah berada di atas kepala 70 orang Bani Israel. Tak, tak. Maksudnya gunung tu memang dah berada di atas kepala mereka dah. Mereka dah nampak dah gunung Sinai tu bila-bila je Allah boleh hampak gunung tu kepada 70 orang Bani Israel tu. Ha. Selepas diangkat gunung Tursina itu berada di atas kepala 70 orang Bani Israel ni yang Nabi Allah Musa pilih tu Allah Ta'ala telah meminta kepada 70 orang itu untuk mereka berjanji kepada Allah dengan janji yang bersungguh-sungguh untuk mengikuti isi kandungan kitab Taurat. Maklumat ini Allah menyebutkan saya ambil dua surah saja iaitu pertama kita boleh jumpa maklumat Gunung Tusina telah diangkat ke atas kepala 70 orang ini ada pada surah yang ketujuh surah Al-A'raf ayat 171 dan juga ada pada surah kedua surah Al-Baqarah ayat nombor 63. kenapa Allah Ta'ala nak minta janji mereka ikut kitab Taurat ni sebab kita tahu kita dah belajar sebelum ni kan Nabi Allah Musa naik ke Gunung Tusina kali kedua kan Nabi Musa selama 40 hari tu menerima kitab Taurat kan lepas tu Nabi Allah Musa balik jumpa Bani Israel Nabi Allah Musa marah Bani Israel kerana telah menyembah patung anak lembu tu dalam masa yang sama kan Nabi Allah Musa dia telah melempar lauh lauh kan yang tertulis maklumat kita Taurat tu akhirnya lepas dia tenangkan dia ambil balik ya kita tahu dalam surah al-a'raf kita taurat tu ada apa ha, kan kita tahu kita taurat tu dia mengandungi dia mengandungi huda dia mengandungi petunjuk dan dia juga mengandungi rahmat ha, jadi Allah taala telah mengancam Bani Israel tadi, 70 orang ni yang terpilih di kalangan orang-orang alim yang terbaik di kalangan Bani Israel supaya mereka berjanji untuk mengikuti segala hukum hakam, ajaran yang terkandung dalam kitab Taurat. Jadi kita boleh baca pada ayat nombor 171 dulu, suratul Al-A'raf. Okey. Tuan-tuan nak teruskan sedikit lagi atau tuan-tuan nak sambung minggu depan? Boleh ke? Tak lewat sangat. Boleh, boleh teruskan. Boleh teruskan. Sure eh, tuan-tuan boleh ah. boleh teruskan. Okey. Okay. Okay. Saya terangkan sikit je ya. Ambil sikit saja waktu itu lagi. Okey. Lepas tu kita tambah. Dan abis pun sebenarnya. Ha, memang abis pun. Dua ayat je kita baca. Ha, kita memang tutup dengan flow kat sini lah. Ha, Okey. Kita tengok ya. Allah kata. Allah tak ada firman. Allah kata. Wa in nataqunal jabala. Dan ingatlah wahai Muhammad. Uh, dekat sini kita letak kurungan lah ya. Ha, dan ingatlah wahai Muhammad, ketika kami mengangkat al Jabal, al Jabal tu maknanya gunung? Gunung apa? Gunung Tursina lah. Fauqohum ke atas mereka. Ke atas mereka tu siapa? Bani Israel yang tujuh puluh tadi itu. Apabila mereka nampak gunung tu berada di atas kepala mereka, mereka nampak ka'annahu zullatun. Mereka nampak seolah-olah macam gunung itu awan. Mereka ingat, duk ingat gunung tu macam naungan. Mereka nampak macam gunung tu macam menaung mereka. Tapi sebenarnya itu adalah gunung. Wadhanu annahu waqi'un <tik> bihim. Okey. Seolah-olah gunung itu adalah awan. Okey, maksudnya begini mereka uh, gunung itu dia punya bentuk dia letak atas kepala itu dia seperti awan eh dalam masa yang sama mereka menyangka bahawa gunung itu akan jatuh menimpa mereka maksudnya seolah-olah seperti awan tu seperti naungan tu zullatun tu maknanya naungan lah. maksudnya kalau jatuh tu pasti kena 70 orang tu ha, sebab dia seperti naungan maknanya gunung tu telah Maknanya mereka berada betul-betul memang di bawah gunung. Lepas mereka meyakini bahawa eh hey, jatuh gunung ni. Maka Allah Ta'ala pun berfirman kepada mereka. Khudu. Allah kata terimalah. Kata Allah. Ma'atainakum biquwatin. Allah kata terimalah kalian semua dengan bersungguh-sungguh terima apa? Kitab Taurat lah. Kandungan kitab Taurat tu bersungguh-sungguh. Terima tu maksudnya amalah juga. Kitab Taurat tu dengan bersungguh-sungguh. وَذُكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ Ingatlah. وَذُكُرُوا ni dan ingatlah kalian semua. Mula-mula terima tu maknanya ambillah kitab Taurat tu. Terimalah kitab ajaran kandungan kitab Taurat tu. Lepas tu Allah Ta'ala kata apa? Ingatlah. وَذُكُرُوا maknanya amalah apa yang terkandung di dalamnya ma fihi di dalam kitab Taurat itu la'allakum tattaqun semoga kamu menjadi orang yang bertakwa Allah Taala sebut maklumat ni setelah diangkat gunung tu betul-betul gunung tu tu berada di atas kepala Bani Israel Ha, nah, dekat sini kita jumpa Allah Ta'ala pesan supaya terimalah kitab Taurat tersebut Lepas tu amallah isi kandungan di dalamnya. Kalau kita baca dalam surah Al-Baqarah, dalam surah Al-Baqarah Allah Taala menyebut dengan perkataan janji. Allah kata wa id akhadna mithaqakum wa id akhadna mithaqakum. Allah kata dan ketika kami mengambil perjanjian setia kamu. Jadi Allah ingatkan balik kepada Bani Israel. Allah kata dan ketika kami mengambil perjanjian setia kamu. Wa rafa'na falqakum semasa kami angkat gunung gunung Sinai itu maksudnya gunung Tur Sinai itu di atas kamu. Ah terkeluar sambal lah pula kat sini Mohon maaf tuan puan. Sambil eh dia telari sikit ah, sambil kami berfirman Maksudnya kalau kita baca ayat ni surah Baqarah kita gabung dengan Al-A'raf tadi maknanya Allah Taala cakap maklumat ni kepada Bani Israel ketika mana setelah gunung itu diangkatlah. Betul tak? Sebab Allah kata dan ketika kami mengambil perjanjian setia kamu semasa kami angkatkan gunung itu dan kami telah angkat. Maksudnya setelah Allah angkat gunung itu sampai tu Allah Taala firman kepada Bani Israel tu. Allah kata apa? Allah kata khudhu ma atainakum biquwwah sama seperti ayat tadi itu. Allah kata terimalah kitab Taurat yang telah kami berikan kepada kamu. Berikan kepada kamu tu maknanya yang Allah telah beri kepada Nabi mu Nabi Musa. Sampailah hujung samalah seperti mana maklumat yang dalam surah tu Allah ayat 171. Ha di sini kita dapati bahawa uh, mereka telah diminta janji oleh Allah supaya mereka berjanji untuk menerima uh, wahyu Taurat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Musa dan mereka kena amalkan isi kandungan Taurat tersebut. Sambungan ceritanya adalah adakah mereka mengamalkan isi kandungan Taurat tersebut. Maknanya sambungan cerita pada kat sini. Lepas daripada sini ni apa yang berlaku kepada Bani Israel tu? Adakah mereka berusaha untuk mengamalkan isi kandungan Taurat tersebut? Dan apa yang berlaku lagi selepas itu? kita akan bincangkan pada minggu hadapan insya-Allah pada siri yang ke-32 kita akan masuk kepada cerita setelah 70 orang lelaki ini kembali turun daripada gunung Tsinah mereka kembali kepada rakan-rakan mereka yang lain apa yang berlaku kepada mereka adakah mereka ini menunaikan janji yang telah diminta oleh Allah ketika mereka telah diancam untuk gunung Tusina berada di atas kepala mereka? Nanti kita akan belajar perangai Bani Israel. Kita akan sambung insyaAllah pada minggu hadapan waktu yang sama hari Sabtu insyaAllah seperti malam ini. Tunggu saya kongsikan nota ringkas seperti malam ini. InsyaAllah. Baik, ada persoalan tak pertanyaan sebelum kita tamatkan pengisian kita pada malam ini? Tuan-tuan, jelas tuan-tuan boleh ikuti dengan baik. Tuan-tuan dapat tak dia punya apa kronologi dia? InsyaAllah moga-moga bagi manfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kepada kita semua. Okey, ada apa-apa pertanyaan? Boleh jelas ya? Okay. Jadi malam ni kita telah uh, menyambung cerita tentang taubat pelaku penyembah patung uh, anak patung lembu uh, yang dibuat oleh Asamiri dengan mereka perlu mengorbankan diri mereka. Lepas tu sambung kepada cerita kena ada perwakilan 70 orang lelaki Bani Israel yang terbaik untuk bertemu dengan Allah Azza wa Tapi semasa ketika itu, mereka telah mengalami satu gempa yang sangat kuat. Kemudian Nabi Allah Musa merayu kepada Allah supaya mereka diselamatkan. Kemudian Allah Ta'ala mengabulkan doa Nabi Allah Musa dengan Allah memberikan beberapa pesanan dan akhirnya Allah telah mengangkat gunung Tursina itu betul-betul berada di atas kepala 70 Bani Israel itu dalam masa yang sama mereka perlu berjanji untuk mengikuti menerima dengan hati yang besar hati apa yang Allah telah berikan daripada kitab Taurat dan mengamalkan isi kandungannya adakah mereka menunaikan janji mereka kita akan bincangkan insya-Allah pada minggu depan kalau tak ada soalan Aku lupa ha. ha, Ada pertanyaan ke apa? Silakan. Tanya, uh, uh, adakah uh, Bani Israel yang sekarang dia ikut kitab Taurat? Ha, itu Allah Ta'ala. Tapi kalau kita belajar insyaAllah pada minggu depan, kita akan tahu karakter Bani Israel ini macam mana. Ha. Dia, uh, uh, yang orang Yahudi sekarang? Ha. Ya, ya. Ha. Kalau mereka mengikut eh uh, kitab Taurat pun sebenarnya kitab Taurat tu dah uh, sudah tidak lagi applicable lah sebab mereka perlu ikut Al-Quranul Karim. Sebab Al-Quranul Karim itu Al-Quranul Karim me membenarkan isi kandungan Taurat lah. Ah uh, jadi mereka tak boleh lagi Maksudnya kalau mereka boleh mengamalkan Taurat, Taurat yang belum diubah eh, Maksudnya Taurat yang Belum diubah Sebab semua kitab-kitab selain Quran telah diubah Telah dipindah Jadi kalau mereka Memang mengamalkan Maksudkan. benda yang betul ha, Maksudnya mereka kena Amalkan al quranul Karim Jadi jawapan secara khusus Wallahu ta'ala alam Okay kita jumpa insyaAllah pada minggu depan Kelemahan, kekurangan Mohon ampunan maaf Jazakumullahu khairan Aku lukuh lihada Wa astagfirullahaladzim Wa bila tafi wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wa